Baik, kita mulakan suratul Ra'd atau suratul Ra'd, makna guru. Baik, ayat yang ke-19 hari ini kita mula. Afaman, maka apakah sama orang yang Afaman, maka apakah sama orang yang Ya'lamu, ia mengetahui, Annama, bahawasanya tidak lain, Unzila, telah diturunkan ia, Ilaika, kepada engkau, min, daripada, Rabbika, Tuhan engkau, Al-Haqqu, benar. Kaman, seperti orang yang dia a'ma, buta. Innama, sesungguhnya tidak lain, yatazakkaru, ia ambil ingatan, ulul albab, ulu, orang-orang yang mempunyai al-albab, daya pemikiran. Ayat 20, alladzina, iaitu orang-orang yang yufuna, mereka menyempurnakan, bi'ahdillah, akan janji Allah, wala yankuduna, wala dan tidak, yankuduna, mereka merombak, al-misaq, akan janji. Ayat 21, wallazina, dan orang-orang yang yasiluna, mereka menghubungkan, akan apa yang amara, telah menyuruh ia, Allahu, oleh Allah, bihi, dengannya, an yusola, an supaya, yusola, ia dihubungkan, wayahsyauna, dan mereka takut, Rabbahum, akan Tuhan mereka, wayakhafuna, dan mereka takut, su'al hisab, seburuk-buruk perhitungan. Simak semula ayat 19. Afamay ya'lamu annama unzila ilaika min rabbikal haq. Maka apakah sama
orang yang ia mengetahui bahawasanya tidak lain telah diturunkan ia kepada engkau daripada Tuhan engkau benar. Kaman wa a'ma, seperti orang yang dia buta. Ayat ini turun ialah kepada Ubay, Hamzah Ubay, atau disebut Abdullah bin Ubay, pada asalnya lah, tapi kita tak pegang sangat pada sebab turunnya. Jadi di sini hanya satu perbandingan, sama tak orang yang mengetahui bahawasanya Quran ini adalah benar datang daripada Allah, seperti orang yang buta yang menganggap bahawa Quran ini hanya buatan Nabi SAW, rekaan Nabi sahaja. Apakah sama kedua orang ini? Orang yang membenarkan Quran itu daripada Allah, apakah sama dengan orang yang buta daripada dengan tuduhan apa? Bahawa Quran itu adalah buatan Nabi yang salah. Innama yatazakkaru ulul albab. Sesungguhnya tidak lain, ia ambil ingatan oleh orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Orang yang mempunyai daya pemikiran atau akal fikiran, sudah tentu dia akan mempercayai kebenaran Al-Quran itu yang diturunkan kepada Rasulnya, yaitu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allazina yufuna bi'adillah, yaitu orang-orang yang mereka menyempurnakan akan janji Allah. Walayan kudunal misak, dan tidak mereka rombakkan akan janji. Janji itu ialah janji untuk beriman kepada Allah. Itulah janji Allah. Janji untuk beriman kepada Allah atau menunaikan apa-apa yang difardukan oleh Allah. Itulah sifat ulul albab. Wallazina yasiluna ma amarallahu bi, dan orang-orang yang mereka menghubungkan akan apa yang telah menyuruh ia oleh Allah bihi, dengannya, ayu solat, supaya ia dihubungkan. Apa hubungan itu? Iaitu hubungan iman dan kekeluargaan. Itu yang perlu dihubungkan, bukan diputuskan. Wa yakhshawna rabbahum, dan mereka takut akan Tuhan mereka. Takut Allah mana takut dengan janji ancaman Allah. Wa yakhafuna su'al hisab, dan mereka takut akan seburuk-buruk perhitungan. Mana dia takut dia nanti di hadapan Allah, hitungan amalnya adalah hitungan yang paling buruk atau paling jahat. Itu yang ditakuti. Itu sifat ulul albab, orang yang mempunyai daya pemikiran. Sama lagi wallazina, ayat yang ke-22, wallazina, dan orang-orang yang sabaru, telah sabar mereka, ibtigha'a, kerana mencari, wajhi, wajah, dalam bracket keredaan, Rabbihim, Tuhan mereka. Wa aqamu, dan telah mendirikan mereka, as-salata, akan solat. Wa anfaku, dan telah membelanjakan mereka,
Mimma daripada apa yang. Razaqnahum telah merezekikan kami akan mereka. Sirron secara rahsia. Wa alaniyah dan terang-terang. Wa yadra'una dan mereka menolak. Bil hasanati dengan kebaikan. As-sayi'ah akan kejahatan. Ulaika orang-orang itu lahum bagi mereka ukbadar ukbah kesudahan adar negeri. Baik, saya masuk mula. Walladzina sabaru dan orang-orang yang telah sabar mereka. Sabar pada mentaati Allah. Sabar menerima cubaan-cubaan daripada Allah. Sabar meninggalkan maksiat. Inilah sifat sabar. Ibtigha'a wajhi rabbihim, kerana mencari keredaan Tuhan mereka. Tujuannya itu kerana mencari keredaan Allah. Wa aqamus solah dan telah mendirikan mereka akan solat. Wa anfaqu mimma razaqnahum dan telah menginfakkan atau membelanjakan mereka daripada apa yang telah kami rezekikan kepada mereka. Sirra wa alaniyah, secara rahsia, wa alaniyah dan terang-terang. Maknanya sama ada dengan cara tak menunjuk ataupun dengan cara memperlihatkan. Sebab terkadang infak itu diperlukan semasa majlis. Ada orang mengutip untuk keperluan sesuatu, maka hal itu secara alaniah, secara terang-terang. Maknanya kita membantu ketika itu secara terang-terang. Secara rahsia yang tidak diketahui, hanya Allah mengetahui. Wa yadra'una bil hasanati sayi'ah dan mereka menolak dengan kebaikan akan kejahatan. Maksudnya, mereka menolak dengan kebaikan akan kejahatan. Seperti contoh, menolak orang yang jahil dengan berbudi bahasa. Jadi nak mengatasi orang jahil ini, kita dengan berbudi bahasa. Dan begitu juga menolak gangguan dengan kesabaran. Itu yang dikatakan menolak dengan kebaikan akan kejahatan. Ulaika, orang-orang itu, lahum bagi mereka ukbadar,
kesudahan negeri. Apa yang dimaksudkan kesudahan negeri? Maknanya bagi mereka tentu sebaik-baik kesudahan negeri akhirat. Itu maksudnya. Untuk mereka adalah kesudahan yang baik negeri akhirat mereka. Sama lagi, jannatu adnin. Jannatu, kebun-kebun syurga. Adnin, bracket kekal. Yadkhulunaha, mereka masuk akannya. Waman, dan orang yang solaha, telah baik ia. Min, daripada abaihim, bapa-bapa mereka. Wa azwajihim, dan istri-istri mereka. Wa zurriyatihim, dan zuriat mereka. Wal malaikatu, dan malaikat-malaikat. Yadkhuluna, mereka masuk. Alaihim, atas mereka. Min kulli bab, daripada tiap-tiap pintu. Baik. Saya semula ayat 23. Jannatu adnin. Maksudnya ialah ayat sebelumnya mengenai tentang kesudahan negeri. Kesudahan negeri untuk mereka ialah negeri akhirat, iaitu syurga adnin. Ya, nama syurga itu syurga adnin, yang mana ya syurga itu bererti kekal. Maka kekal dia dalam syurga itu. Yadkhuluna naha, mereka masuk akannya. Ya, mereka akan masuk ke syurga. Waman solahah, dan orang yang telah baik ia. Ya, baik. Maknanya baik di sini dengan maksud yang baik dalam iman dan amal. Siapa? Min abaihim, daripada bapa-bapa mereka. Wazwajihim, dan isteri-isteri mereka. Wazuriatihim, dan zuriat mereka. Artinya bukan hanya seorang masuk, tapi boleh membawa keluarga masuk ke syurga. Dengan syarat, ya, semua ahli keluarga itu baik dalam iman dan amal. Ya, akan masuk sama-sama ke syurga. Wal malaikatu, dan malaikat-malaikat yadkhuluna alaihim, mereka masuk atas mereka min kulli bab, daripada tiap-tiap pintu. Jadi malaikat-malaikat ini dah ada kat pintu-pintu syurga, yang mana dia adalah orang yang menyambut segala tetamu ahli syurga dengan ucapan Salamun alaikum. Diucapkan dengan ucapan salam. Dipersilakan masuk ke syurga yang dijanjikan. La khaufun alaihim wa lahum yahzan. Dia tidak ada ketakutan dan tidak akan duka cita. Silakan masuk, silakan masuk. Macam tu malaikat yang menyambut para tetamu ahli syurga. Di tiap pintu, malaikat memberikan kata-kata aluan. Ya, salamun, kesejahteraan. Alaikum, atas kamu. Bima, dengan sebab apa yang.
Sabartum telah sabar kamu. Wa ni'ma maka sebaik-baik. Uqbadar kesudahan negeri. Dalam braket akhirat. Jadi malaikat ya, mengalu-alukan dengan ucapan salamun alaikum. Ya, maknanya ucapan malaikat ini memberi alu-aluan kepada ahli penghuni ahli syurga yang baru masuk ke syurga. Ucapannya salamun alaikum bima sabartu. Kesejahteraan ke atas kamu dengan sebab telah sabar kamu. Mana di dunia ya kamu ya telah sabar. Kamu benar-benar kamu sabar mempertahankan iman kamu. Kamu sabar mentaati Allah. Kamu sabar menjauhi larangan Allah. Sekarang dipersilakan masuk. Wa ni'mah uqbadar maka sebaik-baik kesudahan negeri buat kamu. Maknanya negeri akhirat ini adalah sebaik-baik kesudahan buat kamu. Ayat yang ke-25. Wallazina dan orang-orang yang kuduna mereka merombak ahdallahi akan janji Allah. Mimba'di daripada sesudah. Misakihi teguhnya. Wayak ta'una dan mereka putuskan. Ma akan apa yang amarullah telah menyuruh ia oleh Allah. Bihi dengannya. An supaya yusola ia dihubungkan. Wayub siduna dan mereka buat kerosakan. Fil ardi di bumi. Ulaika orang-orang itu lahum bagi mereka al-la'natu laknat. Walahum dan bagi mereka su'uddar seburuk-buruk negeri. Baik, saya masuk mula. Wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi. Dan orang-orang yang mereka rombakkan akan janji Allah daripada sesudah teguhnya. Janji Allah, janji untuk beriman kepadanya dan mentaatinya. Itulah janji. Terkadang seseorang itu sudah memegang janji. Ia beriman kepada Allah. Tapi mereka rosakkan janji itu. Rosakkan itu dengan cara mereka mengkufuri Allah atau murtad ataupun mereka memaksiati Allah. Itu artinya mereka merombak
janji Allah sesudah teguhnya. Terkadang juga boleh ditafsirkan kepada golongan-golongan ahli fikir seperti Plato, Socrates dan lain-lain ahli fikir yang mana mereka memikirkan jauh pemikirannya daripada kita. Sampai ke angkasa, mereka memikirkan tentang ciptaan langit dan bumi. Ya, sehingga pemikiran mereka terputus, tidak dapat menghuraikan tentang ciptaan alam ini. Akhirnya, mereka mengakuilah bahawa sudah tentu ada yang Maha Pencipta, yang Maha Agung. Ini ahli fikir. Tapi sayangnya, mereka tidak meneruskan keimanan itu. Mereka dah sampai puncak, tapi mereka tak teruskan keimanan itu. Bahkan mereka rombakkan janji itu. Dikhuatiri nanti teori dia tidak diakui, tidak diperakui. Kalau dia mengatakan adanya yang Maha Pencipta. Maka diputuskan. Pemikiran itu yang begitu indah, yang begitu cantik, yang dah tahu bahawa ada pencipta, akhirnya mereka rombak. Ini rugilah buat mereka. Kemudian wayaqta'una ma amarallahu bihi ayyu solah. Dan mereka putuskan akan apa yang telah menyuruh oleh Allah dengannya supaya ia dihubungkan. Keimanan itu patut ia dihubungkan terus kepada yang Maha Pencipta. Tapi malangnya mereka putuskan, tidak disambung. Dia takut apa? Kerana takut tidak mendapat habuan dunia. Lalu dibuang keyakinan itu. Wa yufsiduna fil ard, dan mereka buat kerosakan di bumi dengan meneruskan kekufurannya dan kemaksiatannya. Ulaika lahumul laknatu. Orang-orang itu bagi mereka adalah laknat. Walahum su'uddar, dan bagi mereka adalah seburuk-buruk negeri. Ya, mereka mendapat laknat daripada Allah, malaikat dan juga malaikat. Dan mereka akan menerima bahagian yang paling buruk besok di negeri akhirat. Rugi mereka. Ya. Sama lagi, Allahu yabsutu. Allah ia luaskan ar-rizqa akan rezeki. Liman bagi orang yang yasha'u ia kendaki. Wa yakdir, dan ia sempitkan. Wa farihu, dan telah bergembira mereka bil hayatid dunya, dengan kehidupan dunia. Wama, dan tiada al hayatud dunya, kehidupan dunia, fil akhirah, pada akhirat, illa mata, melainkan kesenangan. Bracket sementara. Semak semula. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yakdir. Allah ia luaskan akar rezeki bagi orang yang ia kendaki dan ia sempitkan.
Jadi mereka ini sanggup kufur karena takut dia tak dapat makan. Dia takut hilang kedudukan ataupun jawatan sekiranya dia meneruskan kepercayaan iman itu. Jadi Allah katakan di sini, Allah yabsutur rizqa. Bukan makhluk yang memberi rezeki, tapi Allah yang meluaskan rezeki liman yasha, bagi orang yang ia kendaki. Dan dia juga wayaqdir, dan dia juga bersifat menyempitkan. Wa farihu bil hayati dunya, dan telah bergembira mereka dengan kehidupan dunia. Ya, dunia menjanjikan kemewahan, kesenangan. Ya, maka mereka bergembira dengan kehidupan dunia itu. Wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mata, dan tiada kehidupan dunia pada akhirat melainkan kesenangan sementara. Kalau nak dibandingkan ya kehidupan dunia dengan akhirat, ya dunia ini hanya sebagai mata sahaja, iaitu ya bekalan atau kesenangan yang sedikit sementara ada hayat. Lepas itu ya mereka akan rugi yang tidak ada penghujungnya rugi tadi. Ya. Nah, inilah ayat kalau mereka mau fikirkan. Kalau mereka mau renungkan dan ambil pelajaran daripadanya. Ayat 27, wayakul, dan ia berkata, alladzina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Laulah, kenapa tidak? Unzila, diturunkan ia. Alaihi, atasnya. Ayatun, satu tanda. Mir Rabbihi, daripada Tuhannya. Kul, katakanlah oleh engkau, innallaha, sesungguhnya Allah, yudillu, ia sesatkan, man, akan orang yang yasha'u, ia kendaki, wayahdi, dan ia pimpin, ilaihi, kepadanya, man, akan orang yang anaba, telah kembali ia, dalam braket bertaubat. Semas mula. Wayakulu, dan ia berkata, allazina kafaru, oleh orang-orang yang telah kafir mereka. Orang-orang yang kafir berkata, apa kata mereka? Laula unzila alai ayatun min rabbi. Kenapa tidak diturunkan ke atasnya, ke atas Muhammad, satu tanda daripada Tuhannya? Kalau Muhammad itu Rasul, tentulah ada tanda yang diberikan oleh Tuhannya. Contohnya, tongkat jadi ular, ya, seperti Nabi Musa, ataupun tangan bercahaya, ya, ketika Nabi Musa. Dan begitu juga boleh mengeluarkan unta daripada celah batu. Kenapa tak ada tanda macam tu kepada Muhammad? Kenapa orang musyrikin boleh cakap demikian? Sebab yang mencocok ni sudah tentu ahli kitab. Kalau Muhammad tu Rasul, tentu dia boleh buat macam ni. Kata ahli kitab kepada mereka. Jadi, ya, orang-orang kafir musyrik ini pun berkata demikianlah.
Kalau Muhammad tu betul, kenapa tak boleh tunjukkan ya, satu tanda yang mana tongkat boleh jadi ular contohnya? Kemudian tak ada. Jawapan wahyu, kul katakan oleh engkau ya Muhammad. Inna Allah yudillu may yasha. Sesungguhnya Allah ia sesatkan akan orang yang ia kendaki, wa yahdi ilaihi man anam, dan ia pimpin kepadanya orang yang telah kembali ia atau bertaubat ia. Jawapan wahyu ialah Allah berkuasa menyesatkan siapa yang dikendaki dan juga ia memimpin kepada orang yang mau bertaubat kepadanya. Ya, didatangkan tanda itu pun tak semestinya orang yang akan kembali kepada Allah. Datang tanda itu ada juga yang terus lebih sesat pun ada. Mengatakan bahawa itu sihir. Bukan ya mereka nak percaya pun. Mereka tuduh lagi sihir, bertambah sesat mereka. Ya. Baik, ayat 28 pula. Allazina, iaitu orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Wa tatma'innu, dan ia tentram. Dan ia tentram qulubuhum oleh hati-hati mereka. Bizikrillah, dengan mengingati Allah. Ala, ketahuilah. Bizikrillah, dengan mengingati Allah. Tatma'innu, ia tentram. Qulub, oleh hati-hati. Baik, saya mak semula. Allazina amanu, iaitu orang-orang yang telah beriman mereka, wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah, dan ia tentram oleh hati-hati mereka dengan mengingati Allah. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah, dengan mengingati Allah ia tentram oleh hati-hati. Kita baca Quran, kita rasa tentram hati kita. Sebab apa? Quran ini ia mengingatkan kita untuk ingat kepada Allah. Dan begitu juga, ya, kita melakukan solat, kita terasa begitu tenteram sekali bila kita melakukan solat. Itulah yang dikatakan, ya, ketahuilah dengan mengingati Allah akan tenteram hati-hati. Orang yang tidak solat, ya, mereka tidak akan dapat sama merasai macam mana tenteramnya jiwa orang yang melakukan solat, orang yang membaca Quran. Sudah tentu mereka tidak merasai macam mana tenteramnya hati mereka. Sebab itu Allah ingatkan, ala bizikrillah.